tu jadi 106. Manakala 90 ahli, 95 ahli kekal tidak bersetuju. Dengan itu, saya memerintahkan setiausaha untuk membetulkan bilangan undi tersebut. Dengan perubahan undi tersebut, ia tidak menjejaskan keputusan belah bahagian tersebut. Akhirnya, saya mengucapkan terima kasih kepada YB Kanga yang membangkitkan perkara ini kepada saya. Datuk Azhar Azizan Harun yang dipertua Dewan Rakyat 1 Disember 2020. Terima kasih. Penjelasan, minta maaf. Ini perkara yang sangat penting. Walaupun ia tidak mengubah keputusan semalam, tetapi bagaimana kita nak pastikan bahawa kesilapan seperti ini tidak akan berulang lagi? Takkanlah di Dewan Rakyat tidak ada sistem semak imbang. Kalau dengan itu saya pun boleh ambil block voting, walaupun contoh Tun Datuk Seri dan lain kata tidak, saya kata ya saja. Dan hanya selepas hari keesokan baru boleh dibetulkan. Saya berharap speaker dan timbalan speaker akan mencari jalan supaya ada sistem semak imbang, supaya kesilapan seperti ini tidak akan berulang lagi. Baik, terima kasih. Alibar Abrahman Muat. Terima kasih. Penjelasan. Maknanya hasil daripada semak imbang cuma lewat. Terima kasih Yang Berhormat Muat. Ali Berhormat Jelutong, saya nak teruskan dengan aturan mesyuarat pada hari ini. Lepas pantai Datuk Tuan Speaker. Don't switch off the mic. Ini adalah perkara penting. Baik, silakan. Saya bagi peluang pada Speaker, dan juga lepas pantai. Speaker telah menjelaskan bahawa dalam pengiraan kemarin Rengas diambil kira walaupun beliau tidak hadir, dan perkara ini hanya dibawa kepada perhatian Dewan Yang Mulia ini oleh Yang Berhormat Kanga. Persoalan saya adalah macam mana perkara ini boleh berlaku. Baik, macam mana kita boleh pasti perkara ini tidak akan berlaku lagi? Lepas pantai. Baik, Datuk. So, saya minta supaya orang, individu ataupun ahli parlimen yang mengambil kira pada Rengas itu diambil tindakan. Baik. Ya. Yeah. So, ini merupakan satu penipuan. Baik. Kita ambil. Kalau perkara sebesar ini pun boleh ditipu, bayangkan apa-apa perkara lagi yang boleh ditipu oleh PN. Baik, Jelutong. Kita terima apa yang telah dijangka. Sebab itu semak imbang tadi penting. Baik. Terima kasih Jelutong. Speaker, bukan isu terima Tuan Speaker. Minta maaf. Kemarin perkara ini telah dipertimbangkan dan telah diputuskan. Macam mana boleh perkara ini kita benarkan? This is a very serious matter. Come on, Tuan Speaker. Baik, saya telah jelaskan tadi. Pihak Speaker telah mengarahkan untuk memperdebatkan fakta tersebut. Terima kasih. Ahli Yang Berhormat, kita teruskan dengan menyambung majlis dalam jawatan kuasa. Speaker, lepas pantai. Lepang dulu lah. Lepas pantai sebelum tu. Speaker, semua sedang melihat, memerhatikan persidangan ini live. Tolonglah jangan tutup mic dan try to silence us on this matter, please. Betul, Speaker. At least you must ask him to explain. Minta beliau memberi penjelasan. Betul, saya sokong. Bagaimana perhitungan dibuat ke atas orang yang tak hadir? Baik. Datuk Speaker. Terima kasih, Jelutong. Bagi saya bercakap. Baik. Terima kasih. Kita mendengar. Dan sekiranya ada tidak puas hati, saya minta supaya buat cara bertulis kepada Speaker tidak puas hatian. Speaker adalah bekas SKR. Saya gunakan peraturan 43. Kalau apa-apa yang tak puas hati, buat cara bertulis dan kita kami tidak akan. Saya dah tulis 10 kali atas isu pintu lu pun tak ada jawapan. Saya dah tulis berapa kali dah hantar surat, sampai sekarang tak ada penjelasan. Bintulu sampai sekarang hilang, tak ada di sini. Ada jawapan. Pilihan raya kena adil dan sama. Dia kena adil dan telus. Ya, speaker adalah bekas SPR. Dia kena buat ruling. Kerana ini adalah integrity of the parliament. Ya, kita kena pastikan parliament ini berintegriti. Kalau yang ada tangan gaib ke atau pengundi hantu, tak boleh. Baik, terima kasih. Ini kes pengundi hantu. Speaker, satu. Saya ucap terima kasih kepada Pak Yang Baru. Sebab itulah hasil daripada apa yang telah dibagikan, ini ada pemakluman untuk buat peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat. Sepatutnya yang melakukan perkara itu tidak dibenarkan menjadi penghitung pada hari ini sekiranya ada pengundian. Mesti buat ruling sekarang. Tuan Speaker, Timbalan Menteri hampir berdiri untuk menjawab. Saya harap Tuan Speaker jangan melindungi ahli-ahli parlimen seperti Tasik Glugo yang membuat kesalahan besar dalam Dewan Rakyat. Maksudnya beliau hampir nak jawab. Kita tidak ada keyakinan. Baik, saya minta penghitung kira
daripada Tan Sri Guru untuk memberi penjelasan. Silakan. Switch on the mic. Tuan Speaker, terima kasih kepada Tuan Speaker dan juga kepada semua ahli parlimen. Semasa membuat pengiraan undi, saya pada ketika itu sebelum beberapa minit sebelum itu saya ada melihat pada rengas. Cuma semasa yang berkenaan itu pada rengas tiada, mungkin tiada di situ. Saya tak pasti sehinggalah dikomplain kata tiada, tapi saya yakin bahawa pada rengas ada pada ketika minta sebelum maaf itu. Ajalah, minta jadi, maaf. Jadi diamlah, duduklah dulu. Minta maaf, biar saya ajalah. Jelaskan. Dikira tapi di saya tanya, saya tidak ada niat untuk menipu lagi dewan ataupun untuk melakukan sesuatu perkara yang bercanggah dengan peraturan dewan. Minta maaf saya tidak. Dengan niat ikhlas, saya minta apa yang saya faham, apa yang saya tahu. Bukankah SOP untuk apabila bertanya dengan ahli parlimen tersebut? Minta maaf ajalah. Yang lain dengarlah. Saya minta saya minta ahli-ahli yang lain untuk duduk. Bagi dengar penjelasan. Saya bagi ruang. Baik, saya bagi ruang. Minta tasik logo on balik. On kan baik. On mic. Kalau tak nak dengar, jangan dengar. Tapi kalau nak dengar, duduklah. Dah, bukan soal saya dengar. Masa untuk saya jelaskan. Ini bukan untuk pertengkaran. Tanya soal-soal. Ini bukan untuk pertengkaran. Ini untuk bukan penjelasan. Saya tidak ada niat untuk menipu dewan dan sebagainya. Dan itu kalaupun dianggap sebagai satu kesalahan, saya telah memaklumkan dengan ikhlas kepada speaker. Saya tidak menyembunyikan perkara ini dan saya telah memohon maaf kepada speaker. Terpulanglah kepada speaker. Baik. Tapi jangan tuduh kata saya ada niat untuk menipu dan sebagainya. Terima kasih. Baik. Terima kasih di atas penjelasan oleh yang berhormat penghitung kira-kira tadi. Ahli berhormat, saya ingin teruskan. Saya ingin teruskan. Kalau tak puas hati, sila tulis balik kepada pejabat ya. Gunakan peraturan 43. Peraturan bersyarat. Ini pilihan raya ini tak boleh tipu. Speaker. Dalam parlimen tidak boleh tipu. Orang ini satu penipuan. Saya pengundi hantu. Ini pengundi hantu. Speaker. Kita tidak boleh terima pengundi hantu dalam dewan ini. Speaker. Ini betul. Ini adalah saya telah buat keputusan. Saya minta semua ahli berhormat duduk. Kalau tidak, saya boleh. Speaker, saya minta undi balik semua. Kemarin undi balik semua kementerian. Ada penipuan. Undi balik semua kementerian. Ada penipuan. Saya minta semua undi-undi kemarin diundi balik. Semua kementerian kemarin diundi balik. Ada penipuan. Speaker, satu je. Speaker, sama ada beliau ada niat untuk menipu atau tidak, kita tidak tahu. Tetapi jelas beliau telah melakukan satu kesalahan. Pengiraan hanya berlaku di tempat duduk. Mana boleh tak nampak orang tetapi boleh kira betul sebagai undi. Kita Speaker, yang dipertua, boleh saya baca peraturan? Saya dapat satu maklumat. Baik. Pada 27 November, sehari selepas 26, 2017, YB Kapal sebagai penghitung undi juga tersilap dalam pengundian belah bahagian pada 20/11/2017 dan telah memohon maaf mengenai perkara tersebut. Ini rekod fakta. Saya menyesalkan. Saya berdua dengan dewan. Kita tak perlu buang masa, Rahimat. Baik. Baik. Ahli berhormat, saya ingin teruskan perbahasan di peringkat jawatan kuasa. Kepala Bekalan B13 dan Kepala Bekalan P13 di bawah Kementerian Luar Negeri terbuka untuk dibahas sekarang. Yang dipertua. Tuan Yang Dipertua. Bagaimana kita nak pastikan kesilapan ini tidak akan berlaku lagi? Two wrongs don't make one right. Two wrongs don't make one right. Apa yang berlaku pada tahun 2017 adalah salah. Baik. Tetapi apa boleh berlaku lagi dan sampai hari ini kita belum dapat penjelasan bagaimana kita nak pastikan perkara ini tidak akan berterusan. Semalam Yang Berhormat Menteri boleh ada di sana untuk proses kiraan undi. Mana keadilan? Mana ketelusan? Kalau ini berulang lagi. Baik, terima kasih. Bayangkan bila
beza dekat parlimen, tiga ahli parlimen. Tuan Speaker, bagaimana kita nak pastikan ini Tuan Speaker bukan ahli parlimen. Tuan Speaker adalah seorang pengadil. Speaker, saya menghadiri sidang ini. So jangan dapatkan satu nota daripada mana-mana pihak dan cuba memberi penjelasan mempertahankan mereka. Baik. You speaker, are here as a speaker, not as a member of parliament for the Pakatan Perikatan Nasional. Sebab itulah saya buat pemakluman tadi nak membetulkan perkara ini dan benda ini tidak akan berulang jika sekiranya ada belah bagian dibuat sekali lagi. Baik, terima kasih Yang Berhormat. Sekarang saya minta Yang Berhormat Kepung untuk membuat perbahasannya. Sila Yang Berhormat Kepung. Speaker Kanga, Kanga yang bawa kepada perhatian speaker, kalau boleh saya minta izin bercakap sikit. Tak boleh. Yang Berhormat, dia yang bawa. Sila. Sebab saya rasa apa yang speaker cuba maklumkan tadi, bila speaker bangkitkan isu kapar juga pernah tersalah hitung, dia tidak memberikan jawapan kepada persoalan dibangkitkan oleh ahli parlimen. Sebaliknya, ia mendedahkan lagi bahawa ada kepincangan dalam cara kita membuat hitungan undi di dewan ini. Jadi bagi saya, permintaan daripada kawan-kawan saya yang ada di sini yang bangkit untuk minta jaminan, bukan hanya jaminan mulut, tetapi saya ingat dewan mesti undi semula, mesti mewujudkan satu mekanisme yang dipersetujui bersama. Sebab kita lepas bahas ni, kita akan undi lagi. Baik, terima kasih Kang. Terima kasih Yang Berhormat Kang. Kita ambil maklum perkara tersebut dan perlu dibangkitkan dalam tata cara untuk kita menghitung belah bagian yang selepas daripada ini. Tapi adakah yang saya minta Yang Berhormat Kepung, sila Kepung. Tuan Yang Dipertua, saya tak mau buang masa sebab kita Tuan Yang Dipertua, apa dia Kuantan apa ke mana Tuan Yang Dipertua, saya minta Kepung teruskan ya. Datuk Yang Dipertua, saya minta Tasik Gelugu, saya nak bacakan peraturan mesyuarat Tuan Yang Dipertua. Sila, saya bagi kepada Kuantan seraikan. Okey, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya ingin merujuk kepada peraturan mesyuarat 471 dan 472. Apabila belah bahagian telah diperintahkan, maka penghitung undi hendaklah bertanya kepada tiap-tiap ahli pihak mana hendak diundinya. Hendaklah bertanya, setiausaha hendaklah memasukkan undi masing-masing ahli itu dan nama ahli-ahli yang tidak mengundi dalam buku undi-undi dan perjalanan mesyuarat. Apabila seseorang ahli itu ditanya pihak mana hendak diundinya dalam sesuatu belah bahagian, bolehlah dijawabnya mengatakan ia mengundi bagi pihak bersetuju atau bagi pihak tidak, atau dengan menyatakan terang-terang iaitu tidak hendak mengundi. Seseorang ahli tidak boleh memberi jawab yang berlawan dengan apa-apa ketetapan yang dikeluarkan masa diadakan undi dengan suara beramai-ramai. Jadi faham, jadi kita faham, setiap penghitung mesti bertanya. Faham. Penghitung tidak boleh membuat andaian. Baik. Kalau penghitung untuk blok Padang Rengas membuat andaian, bagaimana kami boleh yakin bahawa penghitung di blok lain di pihak kerajaan tidak berbuat perkara yang sama? Baik. Tuan Yang Dipertua, tidak boleh menggunakan presiden yang lepas kerana ketika itu majoriti kita jauh berbeza. Hari ini, kerajaan pada hari ini hanya ada majoriti dua undi. Maka tidak boleh digunakan presiden itu sebagai hujah untuk mengatakan menerima alasan yang diberikan oleh penghitung Tasik Gelugo. Saya pohon ruling yang sistem yang baru mengikut peraturan mesyuarat. Terima kasih. Datuk, mana boleh dia pakai ingat kata ada, dia ingat hantu ayah mengumpul pada perangai. Mana boleh? Baik, terima kasih. Tuan Yang Dipertua, kita minta pemasyuran daripada Tuan Speaker untuk undi semalam tidak sah dan undi semula sekarang. Kita minta belah bahagi. 15 orang kita bangun minta belah bahagi sekarang. Yang Berhormat Speaker, Segambut, kalau tak puas hati dengan pemasyuran ini, Segambut, kalau tak puas hati, guna peraturan 43 untuk maklumkan kepada speaker. Tuan Yang Dipertua, perkara ini menunjukkan bahawa Bukit Pelugu tidak tanya pada Rengas sokong ke tidak. Macam mana beliau boleh anggap andaikan pada Rengas sokong
semasa Belau Putih. Mungkin Padang Rengas nak tolak. Macam mana boleh tahu? Ya. Ahli Berhormat, saya kalau Ahli Berhormat tak puas hati guna peraturan 43, cara buat bertulis. Tadi ada mungkin dia langsung amat. Seorang-seorang ruling. Untuk ambil ruling daripada speaker. 43 tak terpakai, ini bohong. Saya sekarang 43 tak terpakai, ini bohong. Dengan memanggil kepung. Pak speaker, come on lah, tak terpakai lah 43, ini bohong lah. Ini bohong tak terpakai 43. Ini basic lah, asas. Kau tak faham, jangan jadi speaker lah. Malu lah. You have become laughing stock, you know. Okay, YB kepung 5 minit dan masa berjalan sekarang. Apalah pembohong. Integrity. Tak jawatan lah sebagai speaker macam kita pembohong. Ini memalukan lah. Memalukan. Memalukan. Datuk speaker. Undi semula. Speaker. Undian tak sah. Macam mana kita boleh teruskan. Undi semula. Saya dengar kata. Sepangkata memalukan. Betul? Betul. Saya minta tarik balik. Saya minta sepang tarik balik. Tiga. Saya nak dengar minta suara sepang. Sepang segera tarik balik. Yang lain sila duduk. Tuan Speaker, tolong berhentikan masa. Jangan ambil masa daripada kepung berbahas. Saya dah sebut masa telah berjalan. Sila kepung. No, Tuan Speaker, don't do this. Please. Be fair, Tuan Speaker. Saya tak boleh tarik balik. Saya kata, Tuan Speaker. Kepung, ada 3 minit 52 saat lagi. Kepung dipersilakan. Majlis dalam jawatan kuasa. Datuk Yang Dipertua, saya minta Tasik Gerugur minta maaf dan dirujuk kepada itu jawatan kuasa khas Selek Komiti. Bahas dulu. Saya sokong. Teruskan. Datuk Yang Dipertua, sebut butiran mana. Datuk Yang Dipertua, zaman dulu speaker DAP tak layan semua ni. Buat apa YB nak menteri kena? Jangan layan. Teruskan perbahasan. What is all this? Datuk Yang Dipertua, saya satu keputusan dibuat. Where was the speaker from DAP? Jangan menghina. Jangan menghina. Balik. Waktu ini waktu kepung untuk berbahas. Ada 3 minit lagi. Sila kepung berbahas. Bali, jangan buat malu. Jangan dulu kami Dewan. Kena halau. Bangun macam ini 3 hari. Bali, sila duduk. Bali, duduk. Bali, jelutong. Rasa sila duduk. Baik. Macam mana speaker boleh benarkan baling buat tuduhan yang melampau? Kenapa dulu kami kena halau? Kami bising macam ni kena gantung 3 hari. Ahli Yang Berhormat, ini masa pembahasan, mana boleh ganggu Dewan? Tolonglah. Dulu tak tipu lah. Baling, sila duduk. Baling, dulu kau bising bawa peraturan mesyuarat yang mana. Baik. Tuan Yang Dipertua, tidak ada hal kesalahan di sini. Tuan Yang Dipertua, saya minta baling tarik balik. Jangan ini sesi, saya teruskan sesi. Masih ada 2 minit saja. Kepung, silakan. Tuan Speaker, tadi kalau Tuan Speaker minta sepang tarik balik, saya minta baling tarik balik. Saya buat jelutong mengganggu sesi sejam jangan saya. Saya bagi tempat. Kalau you diri sekali ini, saya allow you keluar. Alah keluar. Jelutong keluar. Jelutong sila duduk. Baling duduk. Rasa duduk. Kalau tak, saya alah keluar. Tuan Speaker, kesalahan telah dibuat. Datuk hukuman saja. Tidak. Kepada Tasik Gerugur. Dia mengaku dah dia buat silap dalam parlimen. Hukuman saja. Dia juga asal minta maaf. Kenapa? Itu saya sebut. Buat secara bertulis. Itu saja dia dah mengaku. Saya boleh. Dia dah mengaku dia menipu. Baik. Dalam kira. Dia nampak Nazri di kantin, dia kata ada di sini. Kau tu raja. Hukum dia itu saja. Dia bukan hadiah dah, macam tu. Speaker. Baik, sila kepung. Satu minit. Hormatlah orang tua-tua lama speaker. Hari. Speaker. Dia dah mengaku dia menipu. Adakah itu ruling yang hadiah? Dia tak mengaku dia menipu. Speaker. Bila dia mengaku dia menipu, ada hukuman itu saja. Speaker, adakah itu ruling yang hadiah? Baik, saya minta semua yang hormat duduk. Kalau tidak, saya akan minta
Yang Berhormat keluar. Sila, 47 saat saja lagi. Ya, Dato' Speaker, saya minta satu keputusan dibuat. Peraturan Mesyuarat. Tasik Gelugok minta maaf dan dirujuk kepada jawatan peraturan khas. Mesyuarat. Satu keputusan. Buat sekarang, Dato' Speaker. Timbalan Speaker, peraturan mesyuarat. Ya. Mungkin bertajam peraturan mesyuarat. Dato' Speaker, saya peraturan minta keputusan mesyuarat dibuat sekarang juga. Tasik Gelugok minta maaf dan dirujuk kepada jawatan khas. Peraturan mesyuarat Timbalan Speaker. Bukim Tajam, sekarang saya dah sebut ini sesi dalam jawatan kuasa. Ya. Saya minta suruh dia orang buat usul dulu ini. Hantar, lepas tu buat keputusan. Tuan Yang Dipertua, Tuan Yang Dipertua, sebelum Tuan Yang Dipertua, Tuan Yang Dipertua, sebelum Tuan Yang Dipertua teruskan dengan perbahasan untuk peringkat jawatan kuasa, saya nak minta penjelasan oleh kerana pengundian kredibilitinya telah dipertikaikan. Jadi saya nak penjelasan daripada Tuan Yang Dipertua, bagaimana kita boleh menjamin bahawa pengundian yang akan berlaku selepas perbahasan ini telah mengambil langkah-langkah untuk tidak mengulangi perkara semalam. Saya nak dengar penjelasan Tuan Yang Dipertua, apakah langkah yang telah diambil dan akan diambil yang berbeza daripada semalam. Baik, terima kasih Encik Gamut. Baik, walau bagaimanapun masa untuk kepung telah habis, tapi saya ingin respon kepada Segamut. Ya, kita mengambil kira sepanjang 20 minit tadi kita berbahas perkara-perkara tersebut telah dibangkitkan termasuk peraturan 47 tadi. Sehingga sekarang dia sudah minta maaf. Siapa yang cakap tu? Saya kepung masih kepung. Semasa speaker cakap, yang lain tidak boleh. Okay. Yang lain kena diam. Jadi kita mengambil kira Segambut, Yang Berhormat Segambut, mengambil kira apa yang disebutkan tadi, saya akan bawa kepada Yang Dipertua untuk membuat petua, nak memastikan bahawa jika ada belah bahagian yang selepas daripada ini, dipastikan bahawa tidak berlaku, tidak berulang kembali perkara yang telah. Betul. Apa langkahnya Tuan Yang Dipertua? Langkah? Langkah mencegah? Itu detail. Maknanya daripada spirit daripada peraturan mesyuarat 47 tadi, pengira kira-kira memastikan bahawa Ahli Berhormat ada dan dia melihat ke Ahli Berhormat berada di situ dan menandakan dalam peta-peta itu. Tuan Yang Dipertua, apa yang dilakukan oleh Tasik Gelugok dan beliau akui merupakan suatu pengkhianatan dan penipuan. Jikalau Tuan Dipertua benarkan ini berlaku, saya minta dan dia akan menjadi satu presiden kepada negara ini. Ini mencemarkan kesucian Dewan. Satu Tuan Yang Dipertua. Sempang renggam. Ini bukan penipuan. Dia kata dia minta maaf tadi kerana terdapat ada kekhilafan. Dia tidak minta maaf. Baik, Ahli Berhormat, saya telah berikan petua tadi dan saya ingin meneruskan. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Pasir Putih. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Speaker, Tasik Gelugok dia tidak minta maaf. Pengerusi. Datuk Speaker, you dah silap. Ini Dewan Yang Mulia. Kita minta halang. Dan Tuan Speaker, untuk merusikan Dewan ini. Ketua ini Dewan floor ini. Saya tidak pernah. Bagaimana boleh benarkan? Batu kawan minta. Dah banyak tadi kita bagi penjelasan dan saya telah buat ruling tadi. Minta Pasir Putih. Pasir Putih teruskan. Masih kurang faham lagi. Peraturan Mesyuarat, Dato' Speaker. Peraturan Mesyuarat 36-12, Dato' Speaker. Tentang ahli-ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan yang boleh ditakrifkan sebagai menghina majlis. Dato' Speaker, tadi Yang Berhormat dari Paling telah menyebut speaker DAP. Setahu saya dalam sejarah parlimen ini tidak pernah ada speaker dari parti DAP, satu. Keduanya, kerusi speaker Yang Berhormat, tidak boleh Dato' dikaitkan pengerusi, dengan mana-mana saya berjalan. Parti saya politik. Tidak pernah. Saya mana-mana individu bangun. Minta maaf. Dan saya catatkan supaya Bukit Tajam bangkitkan selepas daripada ni perbahasan daripada Pasir Putih. Selepas Pasir Putih. Terima kasih. Baik, terima kasih Bukit Tajam. Sila Pasir Putih teruskan dengan tambahan masa tadi. Silakan.